wabarakatuh dan selamat tengah hari. Saya rasa memang penatlah kan. Tapi kita kena juga continue our presentation. First and foremost, saya nak kenalkan diri saya. Saya Dr. Fairuz. Saya bertugas sebagai pakar radiologis di Hospital HRPZ. Saya berkhidmat di Hospital HRPZ sejak tahun 2002 selepas tamat perkhidmatan master di USM. Dan saya berkecimpung di dalam bidang memogram daripada tahun 2002 hinggalah ke saat ini. Jadinya saya punya ceramah ni adalah simple saja. Cuma kita nak bagi exposure kepada semua audience berkenaan peranan radiologis dan juga tim saya iaitu yang kita panggil radiografer, kita panggil tim dia sebagai memografer dalam bidang untuk mengesan saringan screening kanser payudara. Okey, pengenalan. Mungkin sebelum ni ada penceramah yang telah membincangkan tentang kanser payudara. Kita maklum kanser payudara merupakan kanser yang paling tinggi kejadiannya bagi wanita dan juga kanser paling tinggi kejadiannya di kalangan rakyat Malaysia. So kanser payudara ni dia berpunca daripada perkembangan sel-sel dalam tisu payudara secara tidak terkawal. Sekiranya tidak dikesan dan dirawat dengan segera, kanser payudara boleh merebak ke seluruh badan. Dan kita tahu 19 daripada setiap 100,000 kematian di seluruh dunia adalah disebabkan oleh kanser payudara. Jadi kanser payudara merupakan ancaman utama kepada 14 juta penduduk wanita di Malaysia. 1 dalam setiap 20 wanita di Malaysia mempunyai risiko untuk mendapat kanser payudara dalam hayat kehidupan mereka. Ini bersama dengan 700,000 orang. Banyak akan mendapat kanser payudara. Ini adalah gambar menunjukkan macam mana keadaan kanser payudara. Tekan mana? Pointer dia. Kata ni. Ini bagi pesakit yang datang ini semua kita kata dah stage 4 lah. Yang ini datang dengan kemerahan, yang ini erythematous skin, yang ini dah ulceration lah. Semua ini stage 4 lah. Dan kebiasaannya di Kelantan tak tahulah kenapa kebanyakan pesakit kita datang dalam keadaan stage 4. Sama ada kita terlalu malu ataupun di Kelantan ni exposure kurang tentang peranan radiologi ataupun exposure kurang maklumat untuk diketahui apa itu kanser payudara. Jadi bila datang tu memang dah late stage lah kebanyakannya. Dan kalau early stage pun kalau datang maknanya stage 1 kan, bila datang pun kami kena tangkap macam kami kena tangkap. Sebab kalau kami tak buat sesuatu, maknanya lepas buat memo, patient tu balik ke rumah, tanpa biopsi ambil tisu kan, patient tak akan datang. Sebab akan dapat berbagai-bagai peranan daripada saudara mara sekitar, terutamanya husband. Husband akan bercakap bermacam-macam kata kalau kena dengan kita pakai biopsi kanser itu akan merebak. Sedangkan pada tahap patient datang dah stage 4 tu memang dah merebak lah kan. Tapi kalau datang stage awal, insya-Allah kita boleh selamatkan pesakit. So sebelum kita saya berbincang mengenai apa peranan radiologis dalam mengenali sarinan untuk kanser payudara. So semua wanita kena kenali payudara kita sendirilah. So payudara ni dia ambil illustration seperti lemon. Lemon kan bulat cantik kan. So bila lemon tu kita kena rasa kan. Kalau kita beli lemon kan kita nak lemon yang cantik kan. Tak ada lemon yang terbonjol-bonjol ke, yang kering ke kan, yang menggerutu kan. Semua tak nak kan. So macam gitulah. Artinya kita dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan mempunyai dua belah payudara. Jadi kita kena menghayati payudara itu sebagaimana kita menghayati lemon lah. Itu tujuannya illustration of these pictures lah. So bila kita pemeriksaan saringan sendiri payudara ada berapa step. So langkah pertama sama ada berdiri di hadapan cermin dan lihat sebarang perubahan pada payudara. Langkah kedua rasa sebarang perubahan secara berbaring. Langkah ketiga kena periksa puting susu nipple nipple discharge kan kadang-kadang pesakit tidak ada lump in the breast tapi ada nipple discharge. So nipple discharge adalah early symptom for the CA breast. So langkah 4 rasa sebarang ketulan di bawah ketiak. Kadang-kadang pesakit dia tak ada lump in the breast tetapi there is a lump in the axilla, kita panggil axillary nodes. So langkah kelima ulangi setiap langkah di atas untuk payudara sebelah lagi. So untuk
melakukan pemeriksaan payudara boleh lakukan ketika mandi, lakukan pemeriksaan di hadapan cermin, selepas mandi dengan tangan diangkat ke atas dan posisi bercekak pinggang. Tekan perlahan-lahan payudara untuk mencari bonjolan sama ada anti-clockwise ke clockwise. So kena baring dan ulangi semua pemeriksaan tadi dan periksa puting untuk melihat sama ada nipple discharge or not. So bila masa yang sesuai untuk pemeriksaan sendiri payudara dan berapa kerap. So kita sebagai medical staff kita kena tahu this knowledge before kita tanya memberitahu kepada layman sebab kita adalah frontliner. So kena lakukan pemeriksaan sebulan sekali. Sebaiknya selepas 3 hari bersih daripada head. Sebab bila head keadaan breast akan engorge, so semua akan rasa lump and bump. So you are not encouraged to do the breast self-examination during you having a menses. So after 3 days after menses, bagi mereka yang telah menopause, pilih pada hari yang sama setiap bulan. Bagi mereka yang mengambil OCP, lakukan pada permulaan kita OCP. Maknanya first week you ambil OCP tu, hari yang sama juga. The next month pun kita buat yang sama untuk melakukan pemeriksaan payudara. So tanda-tanda kanser payudara. So tadi saya tunjukkan lemon yang cantik kan. So ini pergi pasar kita nampak lemon yang macam-macam rupa. Ni ada yang mengeras. This one mengeras. Lepas tu yang ada yang berlekuk. Kita tak nak ni lah. Kita tak nak yang mengelupas, tak nak kemerahan, tak nak ada discharge kan. Tak nak yang kulit dia tu menggerutu kan. Dia panggil kalau in medical kita panggil pseudo orange yang mencengkung tu pseudo orange. Adalah ketulan biji kita tak nak, sama ada kita nampak urat menimbul. It is all the sign and early symptoms of kanser payudara. So kita nak yang lemon yang very smooth. So this just illustration untuk kita bila kita nampak abnormality in the breast, this is early signs of CA breast. So tanda-tanda kanser payudara ada lump, discharge from the nipple, lekuk, maknanya lekuk ni maknanya artificial distortion. Maknanya seharusnya dia licin, lepas tu dia tarik, ada something tarik, jadinya kulit tu tadi termasuk ke dalam. Perubahan pada kulit, pseudo orange, kemerahan, redness, there is a discharge from the nipple. Puting termasuk ke dalam is a nipple retraction. Kadang-kadang pesakit ni kan, dia ingat masa dia pregnant kan, dia pregnant, nipple tu, oh biasalah nipple retraction. It's not sebab nipple tu walaupun is retracted, sebenarnya boleh ditarik keluar. So if it is a nipple retraction, pesakit kena jumpa dengan doktor, kita kena buat sesuatu. Kadang-kadang commoner things, if a lump in the retroareola, that's why dia tarik nipple tu ke dalam. That's why kita panggil nipple is being retracted. So pemeriksaan lanjut untuk kanser payudara. So saranan kita, bagi wanita yang berumur 25 tahun dan ke bawah, lakukan pemeriksaan sendiri payudara setiap bulan. Bagi wanita yang berusia 25 hingga 39 tahun, pemeriksaan sendiri payudara setiap bulan dan pemeriksaan oleh doktor setiap 2 atau 3 tahun. Bagi wanita 40 tahun ke atas, pemeriksaan sendiri payudara, pemeriksaan doktor dan pemeriksaan mamogram. So kita nak tackle umur wanita yang 40 tahun ke atas. So untuk menjalankan saringan mamogram supaya kita dapat early detection of the CA breast. So this is a mesin mesin mammogram. Ini mesin mammogram. So this one is the mammographer. This one be the patient. So mesin mammogram ni this machine kita gunakan X-ray, tapi X-ray tube is dedicated to the mammo. So untuk dapat kadar radiasi untuk menyebabkan kanser disebabkan oleh mesin ini adalah very low. Untuk di Kelantan kita ada 2 mesin, satu di HRPZ mesin mammo. Ini bawah kerajaan bawah Kementerian Kesihatan, dan satu di hospital Sultan Ismail Petra. Di USM ada, tapi USM untuk buat mammogram adalah berbayar. Yang di percuma adalah di hospital HRPZ dan juga hospital Sultan Ismail Kuala Krai, Sultan Ismail Petra. So pemeriksaan payudara, prosedur pemeriksaan payudara menggunakan mesin X-ray. It is a mesin mammogram dedicated for the breast. Teknik terbaik untuk mengesan kanser payudara disarankan untuk wanita berusia 40 tahun ke atas. Kenapa ya? Kenapa wanita 40 tahun ke bawah kita tidak galakkan membuat mammogram? Sebab bila 40 tahun ke bawah, breast terlalu dense. Maknanya dia muda lagi. So breast dia very dense. So kita akan dapat force negatif, kita tak akan nampak lesion. So bila 40 tahun ke atas yang kita galakkan supaya masa tu breast akan replace by the fat. So dia akan nampak clear. So kalau patient tu 40 tahun ke bawah, 39 tahun, dia ada lump, kita akan buat ultrasound dan kita akan proceed dengan biopsi.
So ini adalah gambar mammogram. Ini yang kita kata 40 tahun ke atas breast dia tak dense, tak ada tisu, dah replaced by the fatty. So bagi setiap mammogram kita akan buat 2 view, satu MLO view, medial lateral view dan satu lagi CC view. Maknanya setiap breast akan buat 2 view, jadi 2 breast akan buat 4 view. So bergantung pada radiologis yang review. Kalau dia kata kita perlu additional view, maknanya akan dibuat oleh mammographer lah. Kita akan buat view yang lain. So bila patient tu muda, so dense sangat, ada glandula yang banyak, so kita akan obscure the breast lesion. Itu that's why kita tak buat untuk patient less than 40. This one nak tengok perubahan glandula tissue yang kita akan report based on the biopsy lah. So kita nampak this one fatty replacement yang dah replaced by the fatty glandula. This one ada lagi 25%, this one more dense, this one dense breast. Kalau kita dapat patient dense breast ni, memang kita akan follow dengan ultrasound sebab kita akan miss kalau ada lesion. Okay. Ni satu example So patient ni memo kita nampak asymmetrical density. So sini nampak ada dense kan daripada sini kan, increase density on this CC. This one there is a soft tissue mass density in this breast on the right side So this one soft tissue mass. So kita kena follow up dengan kita buat hari yang sama juga ultrasound. So bila kita buat memo, kita jumpa ada lesion in the mammogram, kita akan terus proceed dengan ultrasound. Kita tak akan wait untuk minggu depan ke, lusa ke, tak ada. No such thing In HRPZ dan juga in Hospital Sultan Ismail, kita practice on the same day. In fact, in HRPZ, bila kita nampak lump dan is a suspicious yang is a cancer, kita akan advise patient kita terus buat biopsy. Petang tu juga kita akan buat biopsy. Kita akan tunggu minggu depan ke bagi appointment, tak ada. Sebab kita akan tahu patient tak akan datang lagi. Bila kita call, patient akan matikan telefon. Sebab dia tahu daripada hospital. Ini salah satu contoh Patient ni ada soft tissue mass kat sini. Lepas tu ada calcification. Okay. This one close up. Inilah yang kita nak cari Bila kita nampak classification this one ada mix macro dengan juga pleomorphic. This one all the micro classification. So micro classification inilah yang kita akan detect early. Bila kita buat saringan ataupun buat screening untuk mammogram dan juga diagnostic mammogram. So this one cannot be seen by the surgeon. Surgeon tak boleh tengok, patient pun tak rasa. I pun tak boleh tengok clinically. Kena buat memo. So kita nampak garam-garam galian deposition. This one kita panggil calcification. This calcification is not always benign. So kita akan buat biopsy, kita akan tentukan sama ada calcification ini malignant or not. If it is turned to be malignant, memang akan remove. So ada prosedur lah, kita akan bincang dengan surgeon how to remove. Sebab this one kalau kita biarkan, dia akan merebak. So dia akan jadi malignant, so dia akan merebak jadi stage daripada stage 1 jadi stage 4 lah. So kita akan detect. That's why kita kena buat saringan patient umur 40 tahun ke atas to detect the smaller lesion yang kita panggil baby lesion yang less daripada 1 cm yang cannot be seen or palpate. Dan satu lagi kita nak detect the abnormality of the microcalcification yang kita radiologist describe as a pleomorphic cluster microcalcification. So sensitivity mammogram sensitivity dia lebih kurang 90%. Tinggi lah So kanser yang terdapat dikesan oleh mammogram lebih kurang 10%. Itu berlaku bila breast yang terlalu dense untuk patient muda kita akan miss. So antara faktornya kesilapan penilai, maknanya radiologis kan kita juga diberikan oleh Allah walaupun kita belajar kita akan ada kelemahan kan. Sebab bila breast so dense sangat kita akan miss juga lesion ataupun tisu payudara yang tebal dan juga jenis-jenis kanser. So pemeriksaan saringan kanser payudara ataupun kita panggil screening mammogram actually is percuma kepada wanita berumur 40 tahun ke atas di kebanyakan negara maju macam UK. You all free, patient tak perlu bayar. Tapi sebelum setakat ini belum lagi kita diimplementasikan di Malaysia. Setakat ini hanya free di KKM tapi di hospital universiti masih berbayar. If I am not mistaken saya rasa RM80. Kalau you walk in, betul tak Sarah? You walk in, pergi buat memo di USM, you kena bayar RM80. Tapi kalau dengan kita,
free lah dengan kita di HRPZ dan juga di Hospital Kuala Krai. Program-program subsidi sama ada dalam College of Radiology Funded Program, LPPKN. Kalau patient dapat LPPKN kan selalu kita dengar kan dalam bajet kan tahunan kan LPPKN. So kalau dapat LPPKN dia boleh bawa pergi ke USM, dia akan dapat free lah, LPPKN akan sponsor. Ataupun dalam KESO dan juga Scopomatis International Club lah sejak 2006 lagi. Ini adalah mesin ultrasound jadinya lepas kita buat memo, so kita akan gunakan mesin yang dedicated kita gunakan mesin, walaupun mesin ultrasound tu ada banyak probe, tapi yang kita kena gunakan yang high end. Maknanya yang high end yang mahal lah untuk kita buat ultrasound breast. Kita tak boleh gunakan mesin yang murah, yang low end, medium end no. Kita kena gunakan high end. So ultrasound dia menggunakan ultrabunyi wave kita panggil ultrasound wave, biasanya untuk wanita yang lebih muda ataupun bukan pilihan terbaik untuk screening kanser payudara. Ini adalah image you nampak this one kita nampak image ni. Memang you tak nampak, tapi kalau as a radiologist saya nampak lah, this is soft tissue mass, nampak dia punya margin is irregular. Bila kita buat power Doppler kan, a lot of color flow this one color flow, so this one definitely is ZCA lah. So memang kita akan buat biopsy, this one the needle kita terus buat cut biopsy on the same setting So pengambilan tisu sama ada kita buat FNSC under ultrasound guidance, this one under ultrasound guidance. Kita buat under ultrasound guidance kalau radiologist cut biopsy, ataupun FNSC akan buat by the pathologist, ataupun excision akan done by the surgeon dan kita juga buat untuk stereotactic biopsy. Stereotactic biopsy maknanya kita gunakan machine memo, sama ada patient tu prone in USM dia buat prone, tapi kami in HRPZ kami buat in sitting position. So this one are all the various technique untuk obtain tissue untuk determine whether it's a malignant or not malignant. So this one just to show you patient ni Julai 2013 bila buat CT scan kan ada shadow breast dia kan. So November 2013 sebab CA breast mastectomy dan shadow tak ada lah. This one ada just to show to you lah. So faktor-faktor risiko menyebabkan dapat kanser payudara sama ada umur. So umur lebih 40 tahun tinggi, dan untuk Malaysia kan untuk kita memanglah kalau kita ikutkan kanser payudara tinggi di kalangan kaum Cina rendah di kalangan India dan Melayu. Tapi sebab kita di Kelantan ni kan kebanyakannya orang Melayu kan, so kanser payudara kita tinggilah automatik di Kelantan ni untuk orang Melayu. So bagi orang yang berumur menopause kan di Malaysia ni walaupun lebih 40 tahun risikonya tinggi, so lebih lepas 50 tahun dia akan rendah. So bila pesakit tu menopause balik post menopause maknanya lebih ke umur 60-70 dia akan peak balik. So kita ada dua peak sebenarnya. Satu umur 40, satu peak lepas tu dia pun turun, lepas tu umur 60-70 dia naik lagi peak. So dua kali peak untuk kanser payudara tinggi lah. So kalau riwayat keluarga, so kita tahulah kalau ada family history kan, apa tu kita panggil maternal kan, very high lah risiko untuk dapat CA breast. So kalau bagi patient yang tidak melahirkan anak, so tinggi. Lepas tu dan pusingan head kan, kalau head terlalu awal atau tinggi juga, dan juga bentuk badan kita maklum bila patient yang gemuk risiko tinggi untuk dapat kanser payudara. So faktor-faktor risiko, so this one yang faktor yang tidak boleh dielak, faktor yang boleh elak lah. Wanita definitely lah kan. Yang boleh dielak berat badan, diet makanan yang tinggi lemak, kurang aktiviti fizikal, pengambilan alkohol, pengambilan hormon pil perancang, merokok, mengandung dan menyusukan anak. Faktor yang boleh dielak lah. Okay, this one persoalan dan kenyataan yang tidak benar mengenai kanser payudara. Banyak persoalan yang kita tak terima. This one mitos semua ketulan di payudara adalah kanser. Selalu orang cakap kan. Tapi kita nak beritahu tidak semua ketulan di payudara adalah kanser. Malah kebanyakan ketulan adalah bukan kanser dan ketulan ini tidak memudaratkan. So jadilah pemeriksaan untuk kepastian. Jangan duk fikir bila ada lump and bump in the breast,
Semua dah cakap kanser tak semua kita kena buat investigation until kita proven it is not a cancer. So mammogram tidak membantu. Ini tidak betul mammogram adalah teknik terbaik untuk mengesan kanser payudara di peringkat awal. Especially untuk yang kes-kes ada microcalcification So mammogram dapat mengesan 80 hingga 90% kes kanser payudara dalam wanita tanpa apa-apa gejala. So the detection of early CA breast is very high kalau kita gunakan mesin mammogram. So mammogram menyebabkan kanser. So radiasi daripada penggunaan X-ray semasa lakukan mammogram amat kecil dosnya. Itu terciptanya mesin mammogram. Dia bukan macam mesin X-ray. Mesin X-ray dia tu dia pakai tube tungsten. Yang tu memang radiation tinggi. That's why kita hanya boleh dibenarkan buat setahun 100 case X-ray. Lebih daripada 100 case X-ray jadi hazard pada kita. So kita pun pakaikan kalau buat RME pun, medical check up pun kita boleh pakai sehingga 6 bulan. So maknanya hari ni buat 6 bulan lagi boleh gunakan lagi. Lepas 6 bulan baru kena repeat. Tapi untuk mammogram, dia punya risiko very low untuk dapat kanser payudara sebab kita guna molybdenum. So tidak memungkinkan orang itu buat mammogram, dia dapat kanser payudara. Sebenarnya ada banyak lagi faktor-faktor lain, bukan sebab mesin mammogram. So manfaat ujian ini melebihi daripada sebab untuk dapat kanser payudara. Mammogram boleh menyebabkan kanser merebak walaupun payudara ditekan semasa mammogram, ia tidak boleh menyebabkan kanser itu pecah atau merebak. Kalau pasien tu yang macam tadi gambar saya tunjukkan dah ulcer kan, dah pecah tu, tak payah buatlah memo, no point kan. Kita akan buat yang sebelah. Sebab saja nak tahu yang sebelah tu ada tak contralateral sama dengan kanser yang sebelah. Sebab kalau saja nak buang yang buat mastectomy, dia nak tahu kalau sebelah tu adalah juga kanser yang sama, dia akan buat operation yang sama. So bila wanita itu disahkan mengidap kanser payudara adalah seumpama mendapat hukuman mati. Ini tidak benar. Wanita yang disahkan mengidap kanser payudara peringkat awal secara purata hidup lebih lama dan lebih sihat. Kenapa? Sebab bila kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan lebih peka kan. So kita akan lebih berjaga-jaga, tidak suka makan makanan yang menyebabkan hazard kan. Macam tadi kan, makan makanan yang ada animal fat, semua tak bagus kan, ataupun goreng-goreng. So wanita ini akan menjalankan cara hidup yang lebih sihat. So stigma yang mengatakan kanser payudara adalah umpama mendapat hukuman mati tidak benar sebab kita banyak survival kita yang bekerja sebagai matron, yang bekerja sebagai sister yang survive sampai sekarang, alhamdulillah lah, sebab early detection stage 1 so rawatan dapat lakukan dan mereka boleh berkhidmat dengan KKM sehingga hari inilah. Saya masih muda, tidak untuk mendapat kanser payudara tidak mungkin, bukan tidak kira muda atau tua, kanser payudara boleh berlaku. Walaupun kanser payudara biasanya berlaku pada lingkungan 50 tahun ke atas, ia masih boleh berlaku pada mereka yang berusia muda, terutamanya kalau ada faktor genetik. So perlukah kita menjalankan pemeriksaan payudara setiap bulan? Adalah tidak perlu, kena buat. Wanita mesti mengenali payudara mereka dan tampil untuk pemeriksaan lanjut jika terdapat perubahan pada payudara. So ada orang kan dia punya stigma kata kami mengamalkan diet seimbang dan rajin bersenam. Tak mungkin mendapat kanser payudara, tidak mungkin. So diet seimbang dan senaman terbukti mengurangkan kanser payudara tapi tidak mana tiada kemungkinan langsung untuk tidak mendapat kanser payudara. So memakai deodoran boleh menyebabkan kanser, tiada bukti saintifik setakat ini mengaitkan penggunaan deodoran boleh meningkatkan kanser payudara. Cuma bila kita buat mammogram, kita tidak galakkan pasien memakai talcum ataupun deodoran. Sebab benda-benda ini akan menjadikan artifact. So dia akan misinterpretation masa kita report. So kalau pesakit tu pakai juga kan, pakai juga deodoran pakai apa, so kita suruh dia ambil kain hospital tu, so kita basuh dulu. Baru kita proceed. Kita tak nak kita dapat misinterpretation because of the artifact arising from the deodoran dengan talcum. So kadang-kadang orang tua dia suka letak bedak kan. Dia tabur bedak macam mandi kan. Hanya kaum wanita saja mendapatkan kanser payudara? Tidak. Kaum lelaki juga boleh mengidap kanser payudara. Bila mereka mendapat kanser payudara, peratusan kematian adalah tinggi dibandingkan dengan kaum wanita. Kebiasaan kami bila lelaki yang mendapat kanser payudara, kami akan buat mammogram dan buat biopsi. Memang kebiasaannya malignant. Tidak ada benign lagi setakat ni. So sekarang ni kan ramai kan yang pakai silicone injection,
Lepas tu apa tu yang pakai botok-botok apa? Cocok tu kan. Semua itu sebenarnya tidak mendatangkan faedah. Sebab itu akan menyebabkan meningkatkannya lagi tinggi kes kanser payudara Sebab dia akan menyebabkan bila silikon injection macam gambar yang sebelah ni ni patient ni dia ada kanser payudara sini kan. Bila dia cocok silikon injection kan, dia akan menyebabkan beras dia jadi heterogeneous. Pelik kan nampak gambar ni kan? Sebelah ni. So bagi kami bila pakar radiologis kita tengok kan, kita susah nak interpret. Sama ada benda ni abnormal ke, kanser ke, pre-malignant. Kadang-kadang pesakit tu kan ended dengan kita buat MRI breast. Sebab kita tak dapat information kan sama ada dia kanser ke bukan kanser. Sebab bila dia buat silikon injection kan, dia akan ataupun botox kan, vitamin C kan, dia akan menyebabkan dia akan menutupi semua keabnormalan pada darah. So akhir kata, kanser boleh berlaku pada semua wanita. Tidak semua gonjolan itu adalah kanser. Pengesanan awal selamatkan nyawa. Ada satu kita di sini kita ada juga breast cancer support di Kuantan pun juga adalah dia ada support untuk juga untuk memberi sokongan pada pesakit. Kita ada di sini kita ada buat selain daripada HRPZ di hospital USM dia ada support dengan Avon kita ada cancer support dengan syarikat Avon yang kita buatlah untuk screening. Okey, itu saja. Terima kasih. Ada apa-apa soalan ke? Ada apa-apa soalan? Silakan. Birats. Birats ni you nak birats yang mana? Nak birats abnormality ke birats untuk dense breast? Density? Tak, yang you nak yang mana? Dia sebenarnya kalau kita report density of the breast pun kita panggil birats yang tu. Yang tadi saya tunjuk gambar kan. Yang ada dense, fatty, itu ada birats lah. Tapi saya rasa you yang nak tahu ni birats 1, 2, 3, 4 ni adalah birats yang kita stage untuk kanser lah. Kalau birats 1 tu dia start kosong Kosong tu maknanya buat memo tapi kita orang tak boleh, kami tak boleh nak bagi apa-apa sebab kita perlukan ultrasound tapi ultrasound tak buat. So kita bagi birats kosong. So patient ni memang perlu ultrasound. So katalah berada dense, lepas tu patient tu tak buat apa-apa pun ultrasound. So kami radiologis tak boleh nak report lah. Sebab dense breast kan. So kami panggil dia birats 0. Lepas tu birats 1 is normal. Tak ada abnormality in the breast. So birats 2 adalah kita panggil, kita buat ultrasound, kita dengan memo, buat mammogram dengan ultrasound is a benign. Maknanya kita confident ini adalah bukan kanser, benign lesion macam fibroadenoma, fibrocystic disease, this is benign. Birats 3 suspicious benign. Bila kami buat memo dan kami buat ultrasound, kami rasa is suspicious. So kami tak boleh cakap this one is a benign, totally suspicious benign. Jadi kami kena buat the next step, buat biopsy. It's a birats 3. So birats 4 memang kami confidently said it is a malignant. So 90% kami kata this is malignant. So 10% lagi kami kena confirm dengan HPE, kami kena buat biopsy untuk ambil tisu. It's a birats 4. For birats 5, another breast, dah macam breast tadi kan, dah ulceration kan, is a CA. So kita tengok another breast, nak tengok ada tak synchronous lesion. Mana known case of CA breast on the left side, is there any synchronous lesion in the right breast. So there is a birats 5. Dah confirm malignant birats 5. Okay, faham? Dan daripada yang kesermayan ada wanita yang menggunakan krim atau minuman untuk menegangkan payudara, ada apa-apa perubahan dalam dikesan melalui radiologi? Kalau dia pakai krim, kalau dia pakai krim untuk menegangkan payudara ke apa? Krim ataupun minuman untuk menegangkan payudara. Kalau minuman tu vitamin C lah. Saya rasa apa tu collagen. Collagen tu walaupun tak ada
tak ada orang buat study kan, tapi actually is related, dia akan menyebabkan kalau breast tu tak dense, dia akan menyebabkan breast tu akan bertambah dense. Dia jadi banyak lagi granular tissue. So dia akan mass effect of annihilation. Yang tu. Tapi pengalaman saya, ada satu budak budak tu 17 tahun, dia tanpa pengetahuan ibu dia makan collagen tanpa pengetahuan ibu dia. Ibu dia pun tak tahu. Lepas tu bila kami buat ultrasound, sebab dia komplain lam lah. So dia hantar ke kami untuk buat ultrasound breast. So kami jumpa banyak sangat lesion lah. Lesion banyak sangat lah kami jumpa, tapi looks like benign. Lesion tu banyak in the both breast lah. Lepas tu kami rasa pelik sebab umur dia 17 tahun. Lepas tu kami tanya, you ada minum apa ke? Lepas tu dia pun admit, adik tu kata dia minum collagen. Lepas tu saya kata, kenapa you minum collagen? Dia kata nak breast dia lagi tegang. Lepas tu mak dia adalah, mak dia sedih lah sebab mak dia pun tak tahu anak dia beli sendiri untuk minum collagen. Dia minum collagen lama dah. So effect tu dia dapat banyak lump in the breast. And lump tu memang nampak benign lah, macam fibroadenoma, tapi itu banyak mati pun. So this one yang pengalaman saya jumpa lah, because of the collagen yang minum, a lot of increasing in the lump in the breast. Ada satu lagi soalan. Boleh ke lelaki buat mammogram dan macam kriteria macam mana yang kalau dia ada lump? Sebab laki-laki tak ada breast kan, flat kan, kecuali gynecomastia kan. Kalau dia ada lump breast, kita akan buat mammogram. Rasa sakit tak sakit tu macam mana? I punya mammografer ada Sarah. Macam mana tarik itu, saya ada bawa berapa mammografer, saya semua yang bawa ni si mammografer. Ada berapa 2, 4, 5 Dia ada orang nak kenal. Kena diri lah kenalkan. Sarah, Salwani, Hafzan, Zaida dengan Widya. So bila buat lelaki-lelaki punya mammogram, memang kena tarik. Sebab tu tak ada. Memang kita tarik lah, memang kita kena tarik. Kita dapat image, memang setakat ni kita dapat image lah. Tapi lepas tu kita akan buat ultrasound, lepas ultrasound kita buat biopsi. Ada lagi soalan? Siapa kat sini dah buat, kalau lelaki lah, perempuan yang buat screening mammogram, paramedik. Siapa dah pernah buat screening mammogram? Tak ada seorang pun sini. Umur 40 tahun ke atas dah ada? 40 tahun ke belum 40 tahun? Dia kalau 40 tahun ke atas, dia boleh buat screening mammogram boleh pilih ke hospital Kolekrai ke, pilih hospital HRPZ. Kena buat sekali kena buat. Kita ada borang yang special untuk screening daripada Kementerian Kesihatan. Kena isi, MO kena isi, lepas tu kena telefon dia Jabatan Radiologi HRPZ, kita akan bagi temu janji lah. Sebab screening kita bagi temu janji. Kecuali kalau kes tu urgent, sebab kita kita akan buat collaboration dengan surgery. Untuk kes-kes hari Ahad, kita panggil PIN-Ribbon Clinic. So kes urgent, patient datang, hari tu juga kita akan buat memo dan hari tu juga kita biopsi. Supaya dalam masa 2 minggu dapat all the result. Okey, ada soalan lain? Kalau tak ada, saya ucapkan terima kasih banyak-banyaklah.